Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, apa khabar semua? Hari ini saya nak share dengan anda tentang satu kata, iaitu kadang-kadang kita tahu nak buat apa dalam hidup kita, cumanya kita tak tahu nak suruh diri kita tu buat apa yang kita tahu. Tuan-tuan dan perempuan ada tak masalah macam ni? Kan? Kalau ada masalah ni, saya nak share dengan anda bagaimana anda boleh atasi masalah ni. Sebab saya perhatikan ramai daripada kita ada isu ini. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Saya Faizul Ikhwan, kan? Hari ni sedang saya berjalan ni, saya nak share dengan anda satu masalah yang pernah saya hadapi dan kadang-kadang saya sedang hadapi juga, dan saya yakin di luar sana anda mesti ada ramai ada masalah ni. Apa dia? Tuan-tuan dan puan, anda sebenarnya tahu nak buat apa dalam hidup anda, tetapi susah sangat nak suruh diri anda buat apa yang anda tahu tu. Dan ini akan membawa kepada anda untuk terus mencari ilmu dan mencari ilmu dan mencari ilmu. Tapi soalannya sekarang adalah, kenapa kita tak buat apa yang kita tahu? Padahal sebenarnya dengan menjalankan apa yang kita tahu saja, kita dah boleh pergi jauh dah sangat dah. Okey. Assalamualaikum. Asdi, apa khabar Asdi? Sihat dia eh? Okey. So tuan-tuan, saya hari ni sedang berjalan. Okey, pagi-pagi saya akan berjalan lah tuan-tuan. So sambil berjalan, saya ingat nak berkongsi dengan anda. Sebenarnya tujuan saya berkongsi ni sebenarnya adalah untuk ingatkan diri saya sebenarnya. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan, kalau anda dapat sedikit manfaat daripada perkongsian saya, kita boleh dapat banyak perkara baik-baiklah. Okey. So, alhamdulillah, Hartini Haliza, Hartini daripada mana Hartini? Johar, Tuan Johar, Muhammad Johar, terima kasihlah kerana join saya pagi ni. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang join saya pagi ni, saya nak share dengan anda, kita semua ada masalah. Saya sendiri pun ada masalah ni, di mana kita tahu banyak benda, tapi kita susah nak suruh diri kita sendiri ni buat benda tu. Ini satu benda yang kita kena belajar untuk mengatasinya. Sebab kalau tidak tuan-tuan dan puan-puan, hari demi hari kita rasa ketinggalan. Dan yang paling best apa tuan-tuan, kita rasa kita macam useless. Kita dan boleh membawa kita kepada jatuh dalam hidup kita sebenarnya. So yang ni yang saya nak kongsi dengan anda. Moga-moga dia boleh bagi sedikit manfaat pada anda. Okey, boleh? Bagus tak? Bagus tak topik ni? Tuan-tuan, kalau bagus topik ni, cakap nak tahu ke apa ke, anything lah, comment anything tuan-tuan puan. Kan? Firdaus Farabi, apa khabar Firdaus? Alhamdulillah Firdaus. Azilah, apa khabar Azilah? Muhammad Asri, Tuan Asri, apa khabar? Tuan Guru Muhammad Asri. Okey, pada yang baru join saya, hari ni saya nak share dengan anda tentang satu topik. Dia kata apa? Kita tahu nak buat apa dalam hidup kita, tapi kita susah sangat nak suruh diri kita buat apa yang kita tahu tu. Maknanya apa tuan-tuan dan puan? Bila kita nak buat sesuatu ni, kita dah tahu dah macam mana cara nak buat, tetapi kita tak mula-mula sampai sekarang. Dan yang bestnya, kita masih lagi menunggu. Saya pun tak tahu kenapa, apa yang jadi macam ni. Rupa-rupanya tuan-tuan, dia ada isu besar kat sini tuan-tuan dan puan. Isu dia apa dah tuan-tuan dan puan eh? Isu dia adalah di sini tuan-tuan dan puan. Okey. So tuan, mari dengar tuan-tuan dan puan. Very interesting tuan-tuan. Yang sebenarnya pukul 10 pagi nanti saya akan share ni dengan satu grup tuan-tuan dan puan dekat Kementerian Pembangunan Wanita. So pagi ni tuan-tuan dan puan, saya nak share dengan anda dulu sebelum saya share dengan mereka. Okey, boleh tuan-tuan eh? Saya di mana tuan-tuan eh? Saya apa ni? Saya dekat taman depan rumah saya. So rumah saya ni lah depan lah. Ini Hotel Concord. Dia panggil Concorde. Tuan-tuan ingat tak cerita Concorde tu? Kawasan rumah saya lah. Okey, tuan-tuan, balik pada kita punya persoalan tadi tuan-tuan dan puan. Firdaus Farabi nak tahu, Azilah, wah bagus tajuk ni, terima kasih sharing. Faizal Jana. Okey, tuan-tuan dan puan, begini tuan-tuan dan puan eh. Tuan-tuan perasan tak, setiap kali kita nak capai sesuatu, kita akan pergi belajar. Kan? Sebab kita tahu kita kekurangan ilmu. Kan? So apa kita buat? Kita akan pergi belajarlah. Okey. Dan dalam kelas tersebut, kita rasa kita tahu macam-macam. Kita salin, kita tulis, kan? Tetapi tuan-tuan dan puan, bila kita balik saja, kita ada satu isu. Isu dia apa tuan-tuan dan puan adalah, kita tahu bila nak mula buat benda yang kita rasa memang kena buat. Tak buat tak boleh, kan? So kenapa jadi macam tu? Dia cerita dia macam ni, tuan-tuan dan puan. Kita kena trick kita punya minda kita. Tuan-tuan, the problem is in your head. Apa maksudnya, tuan-tuan dan puan? Tuan-tuan tahu ke anda, kepala kita ni tuan, ataupun kita panggil our brain, ataupun otak kita ni tuan-tuan dan puan, dicipta untuk melindungi kita. Apa maksud melindungi kita, tuan-tuan dan puan? Otak ni Allah bagi pada kita untuk menjaga kita, kan? Dan kalau tuan-tuan tanya saya, dia ni jaga sungguh apa yang dia nak, apa ni, dia nak jaga. Maksudnya tuan-tuan dan puan, dia akan jaga kita daripada kesusahan. Dia akan jaga kita daripada ancaman. Dia akan jaga kita daripada pelbagai perkara. Maksudnya apa tuan-tuan? Kalau ada satu benda tu cuba nak mengancam kita, yang mula-mula trigger tuan-tuan dan puan adalah otak. Okey. Dan daripada otak tu dia akan pergi ke hati. So soalan dia sekarang tuan-tuan dan puan adalah, kenapa, apa kaitan dia dengan tajuk kita ni? Tajuk kita macam ni tuan-tuan dan puan. Bila kita nak capai sesuatu, apa kita buat? Kita pergi belajar. Betul tak? Sebab otak kata apa? Kau kalau nak capai satu benda, kau kena pergi belajar. Kau kena pergi berguru. Betul tak? Jadi tuan-tuan, kita pun pergilah. Bayarlah beribu-ribu tuan-tuan dan puan. Betul tak? Ha? Kan? Tetapi tuan-tuan dan puan, bila habis saja belajar tu, habis saja kelas tu tuan-tuan dan puan, kita akan cuba nak implement apa yang kita buat. Masa ni tuan-tuan, dia pelik sikit tuan-tuan. Otak tuan-tuan dan puan yang tadi suruh kita pergi belajar, otak yang sama akan suruh kita hati-hati. Benda ni bukan senang, kan? Nanti kau rugi macam mana? Nanti kau kalah macam mana? Kan? Nanti orang tipu kau macam mana? Nanti orang scam kau macam mana? Jadi yang ni semua tuan-tuan dan puan akan mula tuan-tuan dan puan bermain di hati kita. Jadi tuan-tuan dan puan, bila benda-benda ni bermain dengan hati kita, apa kita akan buat? Kita akan ada apa dia panggil hesitation. Hesitate ni maksudnya apa tau? Apa tuan-tuan hesitate ni dalam bahasa Melayu? Apa? Aduh, bantu-bantu saya tuan-tuan. Apa tu hesitate? Hesitate kan? Ha, dia, kita mula ada hesitation tuan-tuan dan puan, kan? Dan tuan-tuan dan puan, kita ni kuat hesitate sebenarnya tuan-tuan dan puan. Okey? Maksud kuat hesitate ni tuan-tuan, kita ada Allah. Macam mana tuan-tuan hesitate ni? Okey, hesitate ni tuan-tuan, kita ragu lah. Kita ragu, kita was-was tuan-tuan dan puan. Sebab otak kata apa? Otak kata tolong fikirkan balik benda ni. Tolong fikirkan balik, sebab benda ni nanti akan menyusahkan hidup kau, akan buatkan kau rasa pening, akan rasa kau rasa susah nanti. Sebab kerja otak apa tuan-tuan? Kerja otak nak suruh kita jadi bahagia, nak jadi kita jadi senang tuan-tuan dan puan. Otak yang sama tadi tuan-tuan dan puan bantu kita untuk pergi cari ilmu. Otak yang sama juga tuan-tuan sekarang sedang melindungi kita. Jadi kat sinilah tuan-tuan, maka berlakulah hesitation, hesitate ataupun ragu-ragu atau was-was tuan-tuan dan puan. Bila kita ragu-ragu dan was-was tuan-tuan, apa akan berlaku tuan-tuan dan puan? Kita akan tangguhkan kita punya pelaksanaan, padahal ilmu tu kita dah ada dah. Kita dah tahu dah, ini kena buat macam ni, ini kena buat macam ni, ini kena buat macam ni, kan? Tuan-tuan perasan tak kadang-kadang kita rasa susah hati sangat? Ha, teragak-agak. Aznan betul-betul teragak-agak. Ha, tuan-tuan, tahukah anda tuan-tuan dan puan, satu kelemahan otak ni tuan-tuan dan puan, dia suka buatkan kita teragak-agak. Padahal sebenarnya tuan-tuan dan puan, kita dah tahu apa nak buat dah. Tuan-tuan, kadang-kadang pernah tak kita ada masalah, kita buat macam ni, kita tengok orang lain buat dan kita kata apa? Alah, ini aku pun tak buat, kan? Kalau aku buat awal kan bagus. Tuan-tuan pernah tak ada perasaan macam tu tuan-tuan dan puan? Mesti ada kan? So kenapa jadi macam tu? Sebab otak kita tuan-tuan dan puan. Jadi tuan-tuan dan puan, bagaimana kita nak selesaikan masalah ni? Okey, bagaimana kita boleh selesaikan masalah ni? Sebab apa tuan-tuan dan puan? Kalaulah kita boleh selesaikan masalah ni tuan-tuan dan puan, kita boleh capai apa yang kita nak capai dalam hidup kita. Tuan-tuan, saya cakap terang tuan-tuan, dengan ilmu yang anda ada, dengan ilmu yang anda ada ni sekarang ni pun dah sebenarnya cukup boleh menjadikan anda berjaya dalam hidup anda. Tetapi anda ada satu masalah. Masalahnya adalah kita ni kuat teragak-agak, kuat sangat. Saya pun tak tahu kenapa berlaku pada saya, sedang berlaku pada anda. Pagi ni pun anda teragak-agak, petang ni tu anda teragak-agak, malam nanti pun anda teragak-agak. Memang hidup ni, kalau nama anda ni Ahmad, baik letak nama perkataan Ahmad teragak-agak lah tuan-tuan dan puan. Ha, tuan-tuan dan puan, kan? Assalamualaikum Cik Naimi, maksud muka bawah. Oh, ini Tuan Guru Tuan Naimi, kan? Okey. So tuan-tuan dan puan, kepada yang baru join saya, tuan-tuan dan puan. Hari ni saya nak share dengan anda tentang satu topik. Kita dah tahu banyak benda, tapi kita susah nak suruh diri kita ni buat benda tu. Ini adalah penyakit yang berlaku pada saya, sedang berlaku pada saya. Saya rasa ramai di luar sana sedang mengalami benda ni. Anda bukan tak ada ilmu, kan? Anda penuh dengan ilmu, pergi kelas beribu-ribu, ada yang bayar RM50,000, ada bayar RM60,000. Tapi balik daripada kelas tu, tuan-tuan, masih lagi teragak-ragak. Okey, kenapa benda ni jadi, tuan-tuan dan puan? Okey, cerita dia, tuan-tuan dan puan, dekat otak kita, di mana otak kita kerja dia adalah membuatkan melindungi kita. Jadi bila kita, kenapa kita nak pergi kursus? Sebab kita rasa kita nak pergi jauh. Otak bantu tu. Tapi balik saja, tuan-tuan, bila kita kata okey, aku kena ambil langkah nak buat ni, langkah nak kena buat ni, langkah nak kena buat ni, tiba-tiba datang otak. Otak kata apa? Dia kata apa tau? Susah. Kau buat macam ni, nanti rugi. Kau buat macam ni, macam mana? Sebab kerja otak pun, tuan, dia tak nak bagi kita susah hati. Dia tak nak bagi kita ni. Jadi apa yang berlaku, tuan-tuan dan puan, kita pun akhirnya tak buat. Dan ini yang paling best, tuan-tuan, kita tengok orang buat dan orang tu berjaya. Padahal kita dah belajar lama dah sebelum orang tu. So, tuan-tuan, itulah perkara yang saya nak bincang dengan tuan-tuan, yang saya nak share dengan tuan-tuan. Moga-moga pagi ni boleh dapat manfaat. Okey, soalan dia sekarang, mesti anda tanya, Faizul, macam mana kita nak buat ni? Okey, tuan-tuan dan puan, mari kita belajar perkara ni, tuan-tuan. Tuan-tuan, kita belajar apa tadi? Otak kita suka melindungi kita, betul tak? Tetapi tuan-tuan dan puan, sebenarnya otak kita, dia ambil masa untuk menghantar mesej-mesej untuk melindungi kita. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan? Contoh, tuan-tuan, anda pergi kursus semalam, anda dapat nasihat daripada orang semalam, anda belajar sesuatu daripada satu buku semalam. So, di early stage, tuan-tuan dan puan, otak cakap apa dengan anda? Otak cakap, okey, kau kena buat gini, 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 gini. Tetapi, tuan-tuan dan puan, dia akan ambil masa untuk otak hantar satu lagi signal. Apa maksud satu lagi signal, tuan-tuan dan puan? Signal untuk melindungi kita lah, untuk membuatkan kita tak buat apa yang kita tahu tu. So, apa kita kena buat? Dia ada, dia panggil the 5 second rule. Apa maksudnya, tuan-tuan dan puan? 5 second rule ni adalah macam ni, tuan-tuan. Bila kita terfikir untuk buat satu, kita kena buat segera. Kena buat segera. Dan maksud segera ni, tuan-tuan dan puan, walaupun benda kita nak buat besar tu, segerakan pada pelaksanaan dia. Pelaksanaan dia, walaupun dalam konteks yang kecil. Maksudnya apa, tuan-tuan? Saya bagi contoh, supaya anda tahu, Okey, let's say lah, tuan-tuan dan puan, untuk buat satu benda tu, anda kena buka satu syarikat, anda kena buat, anda kena buat satu modul, kan? Anda kena buat satu gerakan, atau siapa saja, tuan-tuan dan puan. Bila anda fikir saja, tuan-tuan dan puan, terus mula buat the initial stage tu. Maksudnya apa, tuan-tuan dan puan? Saya nak share dengan anda, kan saya ada buat satu challenge, tuan-tuan, challenge yang dipanggil RM1 challenge, kan? Okey, kalau ada tanya saya di ke mana level RM1 challenge, tuan-tuan dan puan, saya dah beli aset dah, bergantung handphone. Dan tuan-tuan dan puan, saya dah buat first project dah, tuan-tuan dan puan. So saya nak buat lagi projek-projek. Saya akan update, tuan-tuan dan puan. Tapi tuan-tuan dan puan, kenapa saya cerita RM1 challenge tu macam ni, tuan-tuan? Apabila saya fikir saya challenge ni, tuan-tuan dan puan, saya kata apa tau, bagus challenge ni, betul tak? Lepas tu, tuan-tuan dan puan, saya buat apa? Saya kata besok pagi aku start. Terus start, pergi beli barang, kan? Kenapa, tuan-tuan dan puan? Kalau kita tangguhkan saja, tuan-tuan dan puan, kita tangguhkan saja kita punya decision. The word is decision, tuan-tuan. Tuan-tuan, bila kita bercadang untuk buat tu, kita kena buat keputusan, tuan-tuan dan puan. Keputusan yang mana dia berakhir dengan tindakan kecil. Of course lah, tuan-tuan, kita tak boleh nak buat tindakan besar sebab dia memerlukan masa. So kita buat tindakan kecil. Apa saja, tuan-tuan dan puan. Contoh hari ni, tuan-tuan dan puan, kan, kita ada benda nak buat, kan. Boleh tak kita mula dengan decision kecil, kan? Decision kecil yang akan membawa kepada benda tu nanti. Saya tak tahu apa anda nak buat. Contoh, kan. Boleh tak tuan-tuan share dengan saya, hari ni tuan-tuan nak buat apa? Yang tuan-tuan terfikir semalam, hari ni nak buat apa, kan? Kalau tuan-tuan boleh share, bagus sangat, tuan-tuan dan puan. Okey, saya pula, tuan-tuan dan puan, saya terfikir semalam saya nak share tentang benda ni. So pagi ni, malam tadi saya terus buat decision, kata besok pagi pukul 7, lepas habis solat subuh, lepas hantar anak, saya nak buat live terus, kan? So apa saya buat, perkara pertama, tuan-tuan, saya buat adalah saya pun start type, tuan-tuan. Saya start type dekat saya punya handphone. Saya tulis, saya terus on saja, tuan-tuan puan. Dan bila saya terus start saja buat sesuatu, tuan-tuan puan, kali ni otak saya dah bertukar dah. Dia kata apa tau? Okey, aku kena lindungi dia ni, kan? Macam mana nak aku nak bantu dia ni? So, tuan-tuan puan, inilah dipanggil, tuan-tuan, kalaulah anda ingin buat apa yang anda dah tahu, tolong buat decision, tuan-tuan puan, kan? Ustaz Zizo kata, bila putuskan untuk kahwin seorang lagi, teruskan usaha laksanakan perkahwinan itu, jangan bertangguh. Ini tak boleh ni. Ini tu. Tapi tuan-tuan, takut saya nak ulang benda ni, bahaya. Okey. So, tuan-tuan dan puan, apa yang saya nak share dengan anda, tuan-tuan dan puan, masalah paling besar kita bila kita nak lakukan sesuatu adalah kita tak buat keputusan untuk melakukannya. Dan kenapa tuan-tuan otak keep on sending message beritahu pada kita yang benda ni susah, benda ni akan, kita akan kena tipu, kita akan kena scam, kan? Jadi akhirnya kita kena buat. So nombor satu, apa yang anda kena buat, anda kena buat decision. Maksud macam mana buat decision, tuan-tuan dan puan? Bila anda fikir, anda kata aku nak buat ni, so anda kena cakap dalam hati, I'm going to start doing besok pagi. So tuan-tuan send a message to otak mengatakan aku tak akan patah balik. So the moment anda send the message kepada otak, tuan-tuan puan, anda tak nak patah balik, apa yang akan berlaku, tuan-tuan puan, adalah otak akan fikir macam mana nak tolong anda mencapai benda tu pula. Tuan-tuan faham maksud saya, kan? Berbanding dengan kalau anda fikir macam ni, aku tak tahulah nak buat ke tidak. Kalau aku buat, kan, masa tu tuan-tuan, otak akan hantar message untuk menjatuhkan anda punya usaha tu. Bukan sebab otak tak suka pada usaha tu. Tuan-tuan kena tahu, fungsi otak ni mudah saja. Kerja dia adalah melindungi kita, kan? Kita tengok orang lalu-lalang tepi kita, kita dah cakap dah, dia ni nak buat apa ni, biasa tak macam ni, kan? So macam itulah, tuan-tuan dan puan. Okey, tuan-tuan, Hasanuddin kata apa? Dia kata pagi ni saya nak mesej rumput repair pipe. Tuan-tuan tengok sini, ini kes yang bagus tentang Hasanuddin. Tuan-tuan, kadang-kadang pernah tak tuan-tuan ada masalah macam ni? Tuan-tuan tengok benda ni nak kena tukar, kan? Tapi dan tuan-tuan tahu macam nak tukar dia, tapi sampai sekarang tak tukar-tukar. Betul tak? Kenapa tuan-tuan buat? Sebab otak kata apa tu? Kalau kau panjat ni kan jatuh, ni lambat, tiba-tiba nanti kan benda tu problem, kan, macam mana? Tu ini yang jadi, tuan-tuan perempuan, kan? So tuan-tuan perempuan, yang ni lah saya panggil. Okey, pada siapa yang join saya, tuan-tuan perempuan, saya sedang kongsi dengan anda satu topik yang mana topik ni macam ni, tuan-tuan, anda tahu sebenarnya nak buat apa dalam hidup anda, tetapi anda susah nak suruh diri anda buat benda lah tu. Dan yang paling bestnya adalah anda tengok orang lain buat dan berjaya, padahal benda tu telah anda fikirkan lama dulu. Kenapa jadi macam ni, tuan-tuan dan puan? Sebabnya otak kita. Ini yang saya bincangkan lah, tuan-tuan. Jadi kalau tuan-tuan nak tengok, tengok balik rakaman saya daripada awal, tuan-tuan. Saya ada cerita panjang lebar dah, tuan-tuan, tentang benda ni. Moga-moga dia boleh bagi manfaat. Okey, balik-balik tuan-tuan dan puan, saya nak tutup lah, tuan-tuan, sesi saya ni. Macam mana tuan-tuan nak buat ni? Senang saja. Anda kena buat decision. Maksud dia buat decision tu, kena form dalam hati that besok aku nak buat benda ni. Okey. Lepas tu tuan-tuan, start buat benda yang kecil-kecil menghala ke sana. Dan bila anda start buat kecil-kecil, contoh kata macam Hasanuddin, dia dah start pakai kasut dah. Bila you start pakai kasut, you dah buat decision dah untuk nak masuk tu. Masa tu tuan-tuan, otak akan bertukar fungsi. Daripada cuba melindungi anda, dia akan pergi kepada cuba bantu anda macam mana nak sempurnakan benda itu. So inilah tuan-tuan dan puan yang saya belajar, tuan-tuan dan puan, yang moga-moga boleh bagi manfaat pada anda semua. Okey? So tuan-tuan, kita recap balik pada yang pada yang baru mendengar saya, tuan-tuan dan puan. Anda boleh tengok rakaman saya semula kejap lagi. So tuan-tuan dan puan, tolong buat decision. Okay, sebab when you do decision, tuan-tuan, you sebenarnya sending message kepada otak anda mengatakan yang aku nak buat, aku tak kira, aku nak buat, kan? So lepas anda cakap macam tu saja, tuan-tuan, terus mulakan usaha-usaha yang kecil, tuan-tuan dan puan. Macam apa yang saya buat dalam saya punya RM RM1 challenge. Saya kata saya nak buat challenge ni. Okay, tiba-tiba tuan-tuan datang macam-macam perasaan, nanti susah lah nak update challenge lah ini semua, kan? Datang tuan-tuan, sebab otak nak melindungi saya, kan? Tapi saya kata no, I'm going to do that I don't care. Lepas tu apa saya buat tuan-tuan? Saya pun keluarkan RM1, saya pun beli something tuan-tuan dan perempuan. Maka daripada situ lah tuan-tuan, otak saya bantu saya. Dia kata okey, Mamat ni dah buat keputusan, so kiranya dia kena bantu dia macam mana nak buat. So tuan-tuan dan perempuan, start doing decision dan start implement your decision tuan-tuan sikit-sikit. Sikit-sikit start implement tuan-tuan sikit-sikit, dan tuan-tuan akan nampak banyak perbezaan yang akan berlaku tuan-tuan dan perempuan dalam hidup tuan-tuan dan perempuan. Dan yang paling bestnya apa tuan-tuan, tuan-tuan tak akan kata tu keruan ke apa tuan-tuan. Tuan-tuan tak akan rasa macam rasa susah hati lah tuan-tuan. Sebab ramai daripada sahabat-sahabat saya tuan-tuan dan perempuan ada satu penyakit, di mana penyakit ni tuan-tuan dia suka cakap dengan saya, dulu aku dah fikir dah idea ni dah, kalau aku buat dulu awal kan bagus kan, aku lambat betul lah. Ini kenapa tuan-tuan? Sebab daripada topik kita ni lah tuan-tuan dan puan. Okay? So terima kasih kerana join saya, Cik Mohammad Haris tuan-tuan, Dr. Norman. Oh, Dr. Norman, saya selalu ikut live Dr. Norman ni, terbaik Dr. Norman kan? Kelly, terima kasih kerana join. Fino, tak suka trigger kalau itu, kalau ini, betul lah kan? Rafiuddin punya perkongsian bagus sangat tuan-tuan. Otak suka trigger dia, saya panggil dia otak suka trigger hesitate, teragak-agak kan? Dan kalau orang tanya saya kenapa otak suka apa ni trigger hesitate, senang saja, sebab kerja dia untuk melindungi kita. So itu pasal lah tuan-tuan puan, kita kena trick otak ni. Dan cara untuk trick dia adalah senang tuan-tuan puan, adalah kita nyatakan kita punya decision. Dia cakap aku nak buat, aku tak kira, you better support me. Cik, cakap dengan otak, tapi jangan cakap sorang-sorang tuan, nanti orang kata orang gila kan, betul tak? Kan? So lepas daripada tu tuan-tuan, otak akan masuk ke satu tempat lain lagi, di mana dia akan fikir macam mana nak bantu anda. So dengan cara ni tuan-tuan dan puan, apa juga yang anda rancang, apa juga yang anda rasa nak buat, anda akan buat. Tuan-tuan dan puan, apa ilmu yang anda ada setakat hari ni sebenarnya dah cukup untuk bawa anda pergi jauh lagi. Sebenarnya dah cukup bawa untuk anda pergi jauh, tapi cuma kita rasa tuan-tuan dan puan, kita perlukan lagi. Dan kita pun pergi belajar. Bila belajar tuan-tuan dan puan, kita rasa nak buat, tapi akhirnya kita tak buat. So yang tu tuan-tuan saya nak kongsi dengan anda. Moga-moga ada kebaikan tuan-tuan dan puan. Nanti besok saya kongsi dengan, besok tuan-tuan dan puan, saya nak kongsi dengan anda satu topik. Waktu macam ni juga tuan, dalam pukul 7. Nama dia apa tuan-tuan dan puan? Topik dia dipanggil The Profit in the Relationship. Bagus topik ni tuan-tuan dan puan. Okay, apa maksud The Profit in the Relationship tuan-tuan dan puan? Dia ada satu kisah tuan-tuan yang berlaku pada saya, yang mana saya tersentak betul dengan kisah tu. Dan akhirnya tuan-tuan dan puan, kisah ni tuan-tuan dan puan saya jadikan panduan dalam hidup saya, dan dia banyak bantu. Kisah ni nama dia The Profit in the Relationship. Saya ada tulis buku kedua saya tuan-tuan, saya ada cerita tentang benda ni sebenarnya. Okay, so tuan-tuan, terima kasih banyak-banyak pada yang join saya. Rafiuddin join, Kelly join kan, Hafiz Razak kan, Azlina Sharif join saya, Man Yus join saya tuan-tuan dan puan, Balkis Arabi join saya kan? Ustaz Azizul, Azbulah Mustafa, terima kasih join saya Azbulah. Muhammad Haris, are tuya Rashidan. Oh tuan cameraman. Okey, tuan-tuan dan puan, kat mana saya sebenarnya sedang berjalan kaki, dekat kawasan taman perumahan saya lah. Okey, so sambil jalan tu saya ingat nak buat kongsian tuan-tuan dan puan. Sebenarnya kongsian ni tujuannya untuk ingatkan diri saya lah. Okey, so tuan-tuan, terima kasih bersama dengan saya tuan-tuan dan puan. Moga-moga tuan-tuan dan puan kita boleh buat decision. Pagi ni saya nak buat decision. Kalau tuan-tuan tanya saya lah kan, Faizul nak buat apa minggu ni yang boleh gunakan teknik yang Faizul ajar ni. Okey tuan-tuan, minggu ni saya bercadang untuk membuat rakaman video modul-modul saya. Jadi apa saya buat tuan-tuan dan puan, rakaman video ni kenapa saya buat tuan-tuan dan puan? Sebab saya nak buat produk digital saya. Okey, untuk penutup anda tuan-tuan dan puan, saya bercadang untuk buat produk digital saya. Jadi tuan-tuan dan puan, peringkat awalnya saya dah rancang lama dah tuan-tuan nak buat produk digital saya. Tapi saya tangguhkan. Sebab saya duk macam itulah saya cakap kan. Saya cakap nanti kalau macam ni macam mana, kalau macam ni macam mana kan. So apa saya buat tuan-tuan dan puan, saya cuba trik otak saya kata mari kita buat dulu, buat sikit je dulu, tak jadi tak apa, saya buat, saya baiki. Dan you know what tuan-tuan dan puan, saya dah siapkan hampir 1 jam punya produk digital dah kan. Dan saya fikir macam, ni best gila ni kan. Ha. So itulah yang saya buat tuan-tuan dan puan. Okey. Bila putu nak kahwin seorang lagi? Ustaz Azizul. Tidak kan. Okey. So tuan-tuan dan puan, terima kasih banyak. Kita jumpa lagi tuan-tuan, ya. Dalam sesi saya besoknya dia panggil the profit in the relationship. Tuan-tuan kena join saya besok pagi dalam pukul 7.05 pukul 7 lah tuan-tuan. Saya akan cuba saya hantar anak saya 7 suku tuan-tuan. Ha, 7 suku. Saya akan share dengan anda the profit in the relationship. Apa yang kita boleh belajar daripada seorang sahabat saya yang cakap benda tu sampai saya rasa tersentap gila lah tuan-tuan dan puan. Okey. Terima kasih banyak tuan-tuan dan puan. Kita jumpa lagi dalam perkongsian motivasi sambil berjalan kaki 3 tuan-tuan. Okey. Assalamualaikum tuan-tuan dan puan. Jumpa. Best. Okey, masihlah tuan-tuan. Saya dekat ni Concord. Ini Concord tuan-tuan dan puan. Tuan-tuan pernah dengar kan? Concorde kan? Concorde kan? Ha, tuan-tuan, ni Concorde lah tuan-tuan. Okey, rumah tapi rumah saya rumah teres je tuan. Ini rumah orang kaya ni semua. Kan kalau tuan-tuan tengok kan, rumah-rumah ni rumah orang kaya ni. Rumah saya belakang tu saja tuan-tuan . Saya tinggal di Shah Alam hampir 40 tahun tuan-tuan dan puan. Tapi dulu Shah Alam tak macam ni lah tuan-tuan dan puan . Okey. So tuan-tuan, insya-Allah besok kita jumpa. Okay. Siapa yang baru join kita, yang tak faham ataupun macam apa benda dia cakap ni kan, tolong tengok rakaman saya semula. Saya ada post rakaman saya semula. Okay tuan-tuan, terbaik.